Presiden Persatuan Bola Sepak Kelantan Tan Sri Anwar Musa tidak menolak untuk bertanding jawatan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM sekiranya mendapat sokongan ahli gabungan persatuan itu. Bagaimanapun, penilaian menyeluruh akan dilakukan sebelum menerima sebarang pencalonan bagi memastikan beliau dapat menyumbang sesuatu yang positif kepada bola sepak negara. Namun Tan Sri Anwar tidak mahu terburu-buru sehinggalah notis dikeluarkan Exco FAM untuk mengadakan kongres serta mengemukakan cadangan berhubung perkara terbabit. Beliau secara terbuka mengakui masih berminat untuk memegang jawatan tertinggi bola sepak negara itu kerana mahu menyelesaikan penglibatannya dalam FAM yang disifatkan sekerat jalan sebelum ini. Jadi banyak benda yang nak buat pun tak terbuat, tapi tak semestinya jadi presiden. Ya, tapi itu kita bukan tak salah, kita tengok pada jawatannya. Tetapi siapa pun pegang pada saya tak ada masalah. Tapi saya nak tengok buat kesekian kalinya pentadbiran pengurusan bola Malaysia mesti berubah. Tan Sri Anwar yang juga ahli Parlimen Ketereh ditemui media pada majlis makan malam Jalinan Mesra Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Puteri Seadong di Bukit Marak, Kota Baru.